Oke. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terus selamat datang semua. Oke. Waalaikumsalam. Oke, baik. Ini kita saya nak habiskan tajuk matrik, tajuk yang terakhir dalam matrik. So next week kan itulah hari Jumaat ni kot. Jumaat ni kita dah boleh masuk topik baru iaitu vektor. Topik yang terakhir. Ikutkan kita hanya ada lagi 33 hari lagi untuk menuju ke final. Dan sejurus topik matrik ni saya akan bagi EOC yang ketiga. Okay. EOC yang ketiga pun sikit soalan dia. Ada 3 soalan tapi dia akan renyah. Okay. Dan saya akan minta awak hantar seperti biasa pada hari Jumaat ni lah. Okay, esok Khamis ni cuti. Jo boleh buat lah benda ni. So, yang hutang awak sekarang ni tinggal cuma quiz yang kedua. EOC dah, quiz dah. Habis lah kot rasanya. Okay, penilaian semua dah habis dah. Semua saya tak marking lagi yang EOC kedua. Okay, yang ketiga. Quiz yang kedua. Okay, quiz dengan ujian yang baru hantar tu saya tak marking lagi. Saya tak tengok lagi bagaimana pencapaian awak. Okey, tanpa dengan rasa kita tengok muka surat. Sekejap lah kita ulang balik pada inverse of matrix. Masuk 148. Okey. Okey. Okey, ini kita masuk pada yang ni. Masuk sekejap pada inverse ni. Tentu awak tertanyalah kenapa kita nak belajar matrik ni, kita nak selesaikan ni ada banyak step. Step ikutkan dalam ni ada nak dapatkan, kita kena follow step dia. Yang first cari determinan. Okay, masih ingat lagi determinan. Determinan kalau 3x3 tu maknanya awak gunakan kaedah yang kedua kan, yang ada tambah lagi dua kolom tu, kolom satu dan kolom kedua. Kemudian kita cari minor dia. Minor dia, lepas tu mana kita isikan komponen minor-minor tadi letak dalam tu balik. Dalam matrik 3x3 tu. Kemudian step ketiga kita cari cofactor. Cofactor ialah kita macam bentuk diamond kan. Kita negatifkan kawasan yang ada 4 nombor tu. Kalau nombor tu sudah berada dalam negatif, tak perlu lah. Kita kena, kalau negatif jadi positif lah. Okey, kemudian step keempat ialah adjoin. Adjoin apa tadi? Adjoin macam mana? Saya terbalik cakap. Minor cofactor. Okey, cofactor dah adjoin. Adjoin ni transpose kan? Jom kita transpose. Cofactor. Okey, cofactor kita transpose. Adjoin kita transposekan dia. Okey, kemudian inverse ialah kita darabkan kita punya apa nama ni? Determinan dengan hasil daripada adjoin tadi. So dapatlah inverse. Maknanya songsangan. Okay, sebenarnya benda ni gunakan kalkulator boleh jawab dah sebenarnya. Awak kena cari sendirilah. Saya tak sempatlah nak tunjukkan awak gunakan kalkulator. Okey. So kalau tak tu, awak boleh search dalam Google je. Dalam YouTube, how to find inverse of matrix using Casio, apa nama kalkulator? Casio, contoh Casio FX570ES Plus kan. Cari, bagi benda tu dia hajar semua. Kurang-kurang. Kalau awak punya pengiraan tu salah, kalkulator ni boleh dapatkan nilai yang betul lah. Jawapan tu betul. Okay. Jangan kerja salah tak apa. Okay. Saya ulang sekali lagi. Kalau macam inverse ni, maknanya dia akan, awak kena follow step by step tadi tu. Okay. Step by step. Dan untuk apa benda ni? Untuk topik yang selepas ini. Okay. Untuk topik selepas ni, kita nak menyelesaikan 3 persamaan serentak. Okay. Yang ada 3 nombor lah. X, Y, Z nanti. Okay. Okay. Untuk macam ni kan, inverse ni, okay, kita tahu step-step. Pertama, cari determinan. Determinan ada 2 kaedah. Method 1,
dengan metod yang kedua. So paling mudah ialah gunakan metod yang kedua kan. Okay, macam ada A, B, C, D, E, F tu ada tambah lagi dua kolom untuk darab lah. Darab ke bawah dan darab yang ke atas. Okay, yang ni ambil yang pertama, kedua, ketiga tu memang susah sikit lah. So saya ikut pada awak lah, tapi saya suggestkan gunakan kaedah metod yang kedua. Kemudian main macam cari determinan pada setiap isi dia. Okay, benda ni akan take time. Benda ni akan mengambil masa dan tolong kira dengan pantas. Saya pastikan awak tidak salah tekan calculator. Okay. Simbol positif negatif. Ini cukup penting mana ni. Okay, kemudian cari cofactor. Cofactor tu benda. Cofactor kita tukarkan bentuk, macam ingatlah bentuk diamond. Okay, maknanya ada empat penjuru ni yang awak kena letakkan tanda negatif kat dia. Maknanya kalau nombor asal dia adalah positif, okay, kalau kat sini lah. Okay, kalau asal positif, so letak negatif kan. Negatif 6, negatif 7, negatif 9, negatif 5. Contoh lah, kalau ini dah jadi minor, so kita letak negatif kat kawasan sini. Okay. Okay, kemudian find adjoint. Adjoint tadi apa benda ni? Adjoint ni adalah transposekan dia lah. Okay, transposekan dia. Dah transpose, barulah masuk pada inverse. Inverse ialah cari determinan dia, kalikan dengan adjoint tadi. Okay. Cuba kita contoh, saya ulang balik. Matrix 3x3. Okay. Kita ingat lagi, kita tulis ini 3x3. Kita buat semua ni, ini nombor yang sama lah untuk latihan-latihan yang sebelumnya. Okay, example 4.2 kita ikut semua sampai dapat tahap determinan dapat berapa, minor dia kita cari nilai semula setiap isi dia. Kemudian cofactor, nampak cofactor, pastikan empat nombor ni, kalau sini nombor positif, so dia akan jadi negatif kat sini. Kalau asal kat sini dapat negatif 47, so dia akan jadi 47 kat sini. Okay. Okay, kemudian step keempat, adjoint. Dia dapat cofactor. Okay, then adjoint. Kita transposekan dia. Okay, transposekan. Sini adalah kolom pertama, kolom kedua, kolom yang ketiga. Kolom akan jadi row. Row akan jadi kolom. Negatif 45, negatif 43, 54. So, dia akan bertukar daripada sini menjadi macam ni. Okay. Sekejap lagi dalam. Okay, daripada mana? Daripada sini dia jadi macam ni. Okay. Okay, daripada negatif 45, 43, 54, so jadi macam ni. So itu adalah adjoint, tukarkan. Ataupun kita transposekan dia lah. Daripada komitik B ni, kita transposekan dia. Yang mana jadi row, jadi kolom, yang mana kolom jadi row lah. Okay. Kemudian step keempat dah dapat adjoint. Kemudian kita cari inverse. Inverse nak kira macam mana? Satu per determinan. Determinan ialah yang pertama sekali kita kira, iaitu negatif 472 didarabkan dengan adjoint ataupun yang atas tadi tu. So yang ni kalikan dengan yang telah di adjoint tadi, so dapatlah nilai B ni. So inverse ataupun songsangan bagi matrik B adalah ini. Okay. Okay, yang ni yang saya telah hajar minggu lepas. Pada step terakhir, inverse ataupun songsangan bagi matrik B adalah ini. Okay, tapi ini pun boleh gunakan calculator untuk mendapatkan. Kalau masuk key in, perlu dapatlah. Kalau calculator kan, kalau key in yang 3x3, tekan inverse dia, terus dapat yang nilai ni. Tanpa melalui semua yang cofactor lah, minor dan sebagainya. Tapi markah kerja tak ada lah. Okay, jalan kerja. Markah jawapan sikit je. Satu ataupun dua, tak sampai tiga pun markah jawapan. Okay, apa tujuan belajar ni? Kita masuk lepas ni. Okay, yang untuk exercise 4.2, saya minta awak buat sendirilah. Buat sendiri. Okay, determine the determinan. So, determinan macam mana? Untuk yang ni, 6 kali 12 campur dengan 4 kali dengan 13. So, dapat berapa? 72. Tolak lah silap. Tolak. Pula tolak dengan 14 kali 3 berapa? 52. 52. So dapat 20. Okay, 20. So ini pun sama. Negatif 3 kali 3. Okay, tolak
Okey, 5 kali 8. Okey, 5 kali 8. So sini dapat negatif 9 tolak 40. So dapat negatif 49. Yang ni, okey, 49. So given that A sama dengan ni, B sama dengan ni, okay, define determinant dia bagi A. So yang ni kalau gunakan method yang kedua lah senang eh. Nombor 2, negatif 2, 4, 1, 3, 2, 6, 4, 7. Okay, tambah lagi berapa? Kolom pertama 2, negatif 2, 4 dengan 1, 3. Okay, so lepas tu buat apa? Yang darab ke bawah. Okay, ini darab, ini darab, ini. Okay, campur ini darab, ini darab, ini. Campur ini darab, ini darab, ini. Tolak. Tolak apa? Tolak ini kali ini kali ini. Tolak ini kali ini kali ini. Tolak ini kali ini kali ini. Okay. Yang merah. Yang merah ni. 2 dengan apa ni? 3, 7 ni. Darab. Darab campur. Kemudian tolak yang ni. So dapatlah nilai dia. Okay. Nak buat, kena buat sendiri lah eh. Okey, kemudian yang ketiga, find the minor. Okey, minor macam mana? Awak kena buat dululah. Okey, minor tak apa. Yang ni boleh buat. So kalau cek minor, untuk yang ni, dia kat mana pasangan dia? Pasangan dia sini. Okey, contoh minor macam mana? Ingat lagi tak? Okey. Untuk nilai ni ialah contoh dia. Untuk nilai 2 ni, kotak nombor 2 ni ialah 3 kali 7 tolak 2 kali 4. So 21 tolak 8. So dapat berapa? 13. So dapatlah 13 kat sini. Okay. Nombor 2. Kalau pasangan dia, kalau nak cari unsur yang dekat sini. Okay. Maknanya pasangan dia adalah sini dengan sini. Okey, maknanya darab situ, maknanya kalau sini, okey, habis sini. So sini adalah 2 kali 4 tolak 6 kali 2 kali 4, silap. 2 kali 6, silap. Okey. 2 kali 4 tolak 2 kali 6. So sini 8 tolak 12. So dapat negatif 4. So dapat negatif 4 kat sini. Okay. So buat praktis lah benda ni. Sikit-sikit. Memang lama. Awak kena buat cek satu. Ada 9 kali kira lah. 9 kali kira. Hati-hati dengan nombor negatif. Okay, saya ambil contoh sini pula. Kosong. So kosong. Yang perlu diambil kira ialah bagi 4 dengan 2 dengan 5 dan 0. So kat sini ialah 4 kali 0 tolak 5 kali dengan 2. 0 tolak 10. Negatif 10. So kat sini dapat negatif 10. Nampak sini? So awak boleh bahan eh. Final. Okay, untuk cari kod faktor macam mana? Okay, buatlah. Ikutlah dia punya step tadi tu. Satu-satu. Okay. Kelima ni nak cari co-factor macam mana. Okay. Dah buat minor co-factor. Co-factor. Kalau yang soalan co-factor ni maknanya yang ni kena buat awal-awal lah. Kena buat asal-asal. Dia check determinant. Determinant tak payah cari, tak boleh. Cari minor dulu. Lepas minor. Dapat tu. Kemudian awak cari co-factor iaitu yang diamond tadi tu. Negatif kan. Cos negatif. Okay. Okay, soalan nombor 5. Find the adjoint. Adjoint, kena cek satu lah. Daripada matrik, cari determinant, cari minor, cari adjoint. Adjoint ialah ditransposkan daripada katakan ni, misalnya katakan matrik A, awak kena cari matrik transposkan dia. Okay. Kena cek satu-satu lah. Cari satu-satu.
matrix kena transpose A ni, awak kena cari daripada sampai adjoint semua tu kena transpose kan. Ini step by step lah. Dan the last one, yang soalan nombor 6 ialah inverse matrix. Maknanya awak kena hafal cara sampai berapa step tadi? 6 step tadi lah. 5 hingga 6 step untuk dapatkan jawapan dia. Okay, ini inverse maknanya dah dapat sampai adjoint. Adjoint kena kalikan dengan 1 per determinan dia. Kalau matrix A, kalau ni contoh sama dengan ini adalah matrix A, ini adalah matrix B. So, satu determinan darab dengan inverse dia. So, dapatlah jawapan sini lah. Okay, insyaAllah jawapan ni betul. So, awak check balik. Boleh ikut eh. Ada sebarang soalan nak bertanya? Silakan. Ada yang nak bertanya? Silakan. Ya, silakan. Siapa? Ada tak? Siapa nak tanya? Tak ada. Tak ada nak tanya eh. Clear semua kot. Boleh. Boleh. Alhamdulillah. Okey. Okey, kita masuk topik baru. Ha, okey, topik yang last tadi untuk matrix. Solve three simultaneous equation with three variable. Menyelesaikan tiga persamaan serentak dengan tiga variable. Okey. Kalau dua variable dia mudah je. Contohnya kan. Contohnya 2x tambah 3y sama dengan 7. Contoh 5x tambah y sama dengan 2. Kalau kita selesaikan masalah ni, persamaan serentak ni mudah kan? Macam mana cara dia? Macam ini awak kena samakan kan dua ni. Nak kita samakan. Contohnya yang ni. Ini nak 3, kita kali yang 3 lah. Ini persamaan 1. Ini persamaan 2. So kita wujudkan satu persamaan yang ketiga. Okay, pasal kita nak hapuskan satu kan untuk dapatkan nilai dia. Contohnya saya nak, kerja ni saya nak hapuskan y lah. Okay, 3 dengan 3 kan. So, kita kali dengan 3. So, kali dengan 3, saya dapat apa? 15x campur dengan 3y sama dengan 6. Betul eh? Okay. So, kat sini, bila 3y, kita boleh hapuskan salah satu dia. Jadi, saya ambil mudah. Saya tolak yang besar tak kecil yang senang. So, 3 tolak dengan persamaan 1. Dapatlah persamaan keempat. So, 3 tolak 1. 15 tolak 2. Dapat 13x. Lepas tu, 3y tolak 3y. Habis. Y tak ada. So, 6 tolak 7 dapat negatif 1. So, x sama dengan berapa? Negatif 1 per 13. Okey, lepas tu gantikan X ni ke dalam persamaan mana-mana lah. Awak katakan gantikan dalam 2 boleh, nak ganti dalam yang 3 boleh. Kemudian awak dapatlah nilai Y tersebut. So, awak dapatlah X berapa, Y berapa. Itu persamaan serentak lah untuk 2 variable. Tapi kalau ada 3 macam ni, kita akan gunakan matrix untuk menyelesaikannya. Okey. Boleh kan? Okey, dia tak susah mana. Dia mudah aja sebab apa benda ni step by step tu awak dah study dah yang tadi tu yang ada 7-8 step tu inilah dia punya tu. Dia punya application penggunaan dekat mana? Dekat sini lah kita gunakan. Okey. Jadi awak akan gunakan nanti dalam elektrik, dalam benda ni dalam pengiraan teori lita, nak kira arus I1, I2, I3, kat sini awak akan gunakan keadaan hukum Cramer dan inverse ni. So nanti kalau pensyarah tanya, jangan cakap awak tak belajar lagi benda-benda ni. Benda ni awak akan gunakan nanti, tak silap dalam sandwich yang 3 lah kot, cara nak mengira arus teori lita tu. Gelung 1, gelung 2, gelung 3. Okey, kat sini nanti. Okey, nanti dia cakap I1. Okey, katakan 3I1 plus 2I2. Okey, itu elektrik. Tapi kita gunakan dekat sini, kita gunakan XYZ. Sama je. Cara pengiraan semua sama, cuma dia punya variable dia tukar. Okey. Untuk menyelesaikan soft tree symmetric equation ni, untuk menyelesaikan persamaan serentak tiga
variable ni, kita gunakan dua kaedah, iaitu yang pertama kaedah inverse dan juga hukum Kramer. Okey, inverse dan Kramer, kan eh? Inverse dan Kramer. Dan nanti awak tengok mana senang, mana susah. Awak sendiri pilih. Saya tak nak katakan, nak pastikan, nak awak kena ambil yang ni. Itu ikut awak lah. Kalau awak rasa teknik ni mudah, awak nanti lepas awak pilih nanti, baru saya akan beritahu lah mana senang, mana mudah. Okey, kita tengok contoh. 4.17 given, okay, contoh ni x tambah 2y tolak z. So ada 3, yang saya buat contoh tadi tu ada 2 saja, x dengan y, tapi kat sini ada 3, x campur 2y tolak z sama dengan 0, 3x campur y campur z sama dengan 3, negatif 6x campur 3y tambah 3z sama dengan 9. So sekarang ni soalan dia, apakah nilai ux, apakah nilai y, apakah nilai z? Itu dia nak bertanya. Yang bila awak masukkan nilai x ni berapa, y berapa, z berapa untuk ketiga-tiga persamaan ni, jawapan ni ialah 0, 3 dan 9. Okey, boleh eh? So, soalan ni ialah find the value of each, iaitu dia nak cari berapa nilai x, y dan z menggunakan inverse matrix. Okey, inverse matrix. Okey, macam mana nak buat step pertama? Step pertama ialah change the equation into matrix form. Daripada bentuk soalan persamaan macam ni, kita kena tukarkan ke dalam bentuk matrix. Macam mana? Awak tukarkan matrix lah. So, kenapa sini 1, sini 2, negatif 1, kat sini. X adalah 1. Kita tak tulislah sama dengan 1. Okey, kalau X mana 1. Okay, y sama dengan 2, z sama dengan negatif 1. Sini negatif z negatif 1. So sini 3, 1, 1, negatif 6, 3, 3. So yang ni clear kot eh. Okay, boleh tak yang ni? Siapa yang tak boleh kat sini nak tukarkan daripada persamaan equation ni kepada matrix? Boleh eh? Kemudian, benda ni didaratkan dengan x, y, z, dapatlah nilai ni. Okey, saya cakap sekali lagi, awak kena tulis. Sini matrik kali berapa? 3 kali dengan 3. So yang ni adalah 3 row kalikan dengan 1 kolom. Okey. Dan kita punya hukum, kita tengok bahawa sini 3 dengan 3 sama. So ini boleh didaratkan. Dan didaratkan hasil dia adalah 3 kali dengan 1. So 3 kali 1 ialah 3 row kali dengan 1 kolom. So sama dah dengan hasil jawapan dia. So maknanya awak susun ni dah betul. Okay, susun ni dah betul. 3 kali 3 matrik asal kalikan dengan 3 row kali 1 kolom untuk matrik yang ni. Dan awak tengok kolom matrik pertama sama dengan row matrik kedua. Bila sama nilai, maknanya boleh didaratkan. Operasi darat boleh dilaksanakan. Dan hasil dia adalah 3 kali 1. So 3 kolom kali dengan 1 row. So dapatlah 0.3 kolom. Okey, itu baru susun. Belum buat apa-apa lagi. Okey, macam eh. Okey, yang step pertama dah dapat jawab. Awak adalah markah. Okey, dapat markah 1 atau 2 markah kat sini. Step yang kedua, cari determinant untuk matrik A. Okay, determinant yang ni. Okay, biasa satu masa transfer sini ke sini pun hati-hati, jangan salah. Maksud saya, nombor tu betul. Kat sini ada negatif, kat sini tak ada negatif. Habis. Semua salah. So, hati-hati nak transfer, nak nulis balik matrik A tu, pastikan awak double check. Setiap kali matrik ni banyak nombor kan. Banyak nombor, ada simbol. So hati-hati, tengok balik matrik soalan asal macam mana, yang awak tulis ni macam mana. Always double check benda ni. Jangan nak cepat siap, awak tulis saja. Okay, dah dapat? Tulis dan cari determinant. Determinant saya tak nak ajar lah pasal awak dah belajar sebelum ni. So ini ada kolom pertama, kolom kedua, kolom yang ketiga. Kita ulang balik kolom satu, kolom dua saja. Tiga tak payah. So darab ke bawah. Darat ke bawah, darat ke bawah, okay, darat ke bawah, campur darat ke bawah, campur darat ke bawah, tolak, buka kurungan besar,
darab kat atas, darab kat atas, darab kat atas. Yang kat atas pun campur juga 1, 2, 3 ni. Okey, dan yang pertama tadi tolak yang kedua. So dapat sini negatif 45. Okey, dan ni awak kena kes ni lah. Okey, dah dapat, baru dapat 2 step, iaitu determinan dia ialah negatif 45. Okey, seterusnya. Buat apa? Seterusnya ialah buat minor. Buat minor ni, kena sabarlah. Seperti mana kita replacekan yang asal tadi dengan minor dia. Okey, jadi ini pun saya tak nak terangkan lagi dah, awak dah dah buat dah, dah tahu dah. So kita isikan nak dapatkan nilai M11, M21, M31. So ini M12, M22, M32, M13, M23, M33. So dapatkan nilai satu dah. Kita tengok konten pertama macam mana. Ha, ni darab macam ni. Okay, M11 ni ialah yang ni darab ini. Okay. Cari atas tu. So dapatlah nilai dia 0, 15, 15. Okay. 9, negatif 3, 15. Lagi 3, 4, negatif 5. Yang ni pun masa mengira, tolong hati-hati. Tolong hati-hati, double check. Tapi kira dengan cepat lah. Okay, kira cepat, dah dapat. Kemudian awak tulis, awak dah dapat minor dia. Yang ni, tolong transfer dalam matrik. Jangan tinggal macam ni. Kemungkinan sini ada satu markah lagi. Susun balik dalam matrik. Iaitu kemahiran bagaimana awak susun balik benda ni ke dalam bentuk matrik. Ada 9 nombor kan? Susun balik macam ni. So ini adalah M. Minor tulis. M besar ialah minor daripada matrik asal tadi. Okay, matrik asal tadi yang ni kan? Okay. 1, 3, negatif 6 ni. Okay. Ini ialah anggap dia sebagai matrik A. So tulis ini M. Dah. Yang kita dah kita dapat minor. Belum habis lagi. Sebab apa? Step-step yang seterusnya ialah cofactor. Saya cakap yang benda awak belajar tadi ialah aplikasi dekat sini. Okay, cofactor ialah apa? Diamond. Ingat untuk diamond? Tak. Benda yang di nombor positif, dia akan jadi negatif. Negatif 15, negatif 9 jadi negatif 9, 4 negatif 4, 5, negatif 5 apa, 15 jadi negatif 4. In case kalau sini negatif 9, so sini akan jadi 9 je lah. Kalau sini negatif 15, so dia akan jadi 15. Tapi disebabkan bentuk penjur apa ni diamond ni, nombor dia positif, so dia akan jadi nombor negatif. Okay. Cofactor okay? Clear? Kemudian kita cari adjoint. Ui, panjang dunia ni kan? Okay, cofactor dah dapat adjoint. Adjoint ialah kita transposekan dia. Transposekan dia. Yang mana daripada kolom dia akan jadi row. Okay, 093. Kita baca ke bawah 093. Kita akan jadi 093 macam ni. Ha, baca macam ni. Kita pada bawah pula. Okay, kita baca ke bawah macam ni. Kita tulis macam ni. Negatif 15, negatif 3, 4, negatif 15, negatif 3, negatif 4. 15, negatif 15, negatif 5, 15, negatif 15, 5. Okay. Baca macam ni, tulis macam ni. Baca macam ni, ya, saya pun pakai pasang lain lah. Biru. Baca macam ni, tulis macam ni. Oh. Baca macam ni. Okey. Yang ketiga, warna ni baca macam ni, tulis macam ni. Okey. Boleh eh? Maknanya kita transpose. So dapatlah cofactor daripada matrik tadi. Kemudian buat apa? Cari inverse pula. Inverse pula. Macam inverse? Inverse ialah satu per determinan. Determinan yang awak kira awal tadi kalikan dengan adjoint. Adjoint yang ni lah.
So tadi dapat berapa? Satu ni 1.45 kali dengan semua ni. So dapatlah. So hati-hati eh. Ini 1/-45. So sebenarnya dah 1 -1/45 lah. Negatif kali dengan kosong dapat negatif. Negatif kali negatif dapat positif. Okay. Hati-hati dengan tanda negatif. So dapatlah inverse dia. Adakah dia habis? Belum lagi. Belum lagi eh. Belum lagi. So dia dapatlah inverse. Inverse entry. Okay, seterusnya. Dia suruh buat apa pula? Ya Allah banyaknya. Okay. Find the value of X, Y, Z. Baru nak sampai step ketujuh untuk mencari nilai. Berapakah nilai X, Y dan Z sebenarnya? We must multiply the inverse the matrix of A and B. B ni apa? B ni adalah jawapan dia. Okay. Sebab apa? Dia jadi macam ni. Okay. Yang matrix asal tadi katakan A. Kalikan dengan X tadi kan? X, Y, Z kan? X, Y, Z tadi. Kita. Penapasan. Ini kali. Sama dengan berapa tadi? 0.39. Sebenarnya ialah kita nak dapatkan nilai X, Y, Z ni. Ialah kita kena bahagikan dengan ni. Betul tak? Mana 0.39 bahagi. A kalikan dengan ini sama dengan 0.39. So, X, Y, Z adalah sama dengan 0.39 bahagikan dengan A. Betul tak betul? Betul tak? Betul tak betul? Respon sikit. Betul. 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 Okay. Maknanya, kalau bahagi ni, sama tak benda ni? Sama tak? Itu 0.39 dikalikan dengan inverse A. Maknanya bahagi 1 kan. Kalau benda kat bawah, kita naik ke atas jadi negatif 1 kan. Tak tak? Inilah jalan kerja dia. Itulah jalan kerja dia sebenarnya. Iaitu kalau matrik ni tak ada lah nak bagi direct macam ni. So kita bagi darab ke atas, so dapat matrik inverse dia. So dapat darab ni. Itu sebab kita kalikan dengan B. B tu ialah answer tadi lah 0.39 tu. Okay, sama ada awak boleh bagi. Jadi dia punya proses tu ada 7 step atau 6 step untuk dapatkan inverse dia. Inverse ni dapatkan 6 step. Dapat 6 step barulah dapat baru kali. So kita baru kali kat sini. Okay. Okay, kalau nak kali kita check balik. Sini adalah matrik 3 kali dengan 3. Sini adalah matrik dengan 3 kali dengan 1, iaitu 3 row kali dengan 1 kolom. So kita dapat check balik betul tak boleh darab. So ini sama. Kalau sama dia boleh didarab. Hasil dia apa? Hasil dia adalah 3 kali dengan 1. So 3 kali 1 ialah 3 row kali dengan 1 kolom. So jawapan dia mesti ada 3 lah. A, B dengan C. Okay, betul lah tu. So benda ni betul, maknanya boleh settle lah. Okay, macam mana nak buat? Susun. Ni adalah row pertama, row kedua, row ketiga, kolom satu, kolom dua, kolom tiga, kalikan dengan row ada tiga sini. Okay, row ada kolom satu saja. Okay. So, kita tengok macam mana dia kalikan. Okay, kosong kali kosong. Okay, campur dengan 3 kali 1/5. Campur dengan 9 kali negatif 1/15. So, dapat inilah. Okay, kosong kali kosong. Ini dia ringkaskan lah. Ikutkan, tulis juga nanti sepatutnya kalau awak tulis. Kosong kali kosong. Campur 3 kali 1/5. Campur dengan 9 kali dengan negatif 1/15. So dapatlah kosong balik. Okay. Yang kedua, 1/3. Tukar lain. Kedua, 1/3 kali dengan kosong. Campur 1/15 kali dengan 3. Campur 4/45 kalikan dengan 9. Okay. So dapat berapa? Dapat 1. Kira-kira kereta eh. Ini kereta.
Okey, maknanya 1 per 4, 1 per 5 campur 4 per 5. So, dapatlah, dapatlah 1 di sini. Okey. Yang ketiga pun sama. Negatif 1 per 3 kali dengan kosong, campur 1 per 3 kali dengan 3. Betul 1 per 9 kali dengan 9. So, dapatlah 2. So, dapat dia 0, 1, 2. Tulis balik. X ialah 0, 1, 2. So, value of X ialah 0, Y 1, Z 2. So, bila nombor 0, 1, 2 ni, awak gantikan dalam persamaan serentak 3 tadi tu. Okay. Sini dapat 0, sini dapat 1, sini dapat 2. Masukkan nilai sini 0, cuba. Sini 0, sini 1, ni 2. 2 kali 1, 2. 2 tolak 2 sama dengan 0. Okay, betul? Kita ambil yang Z yang ketiga ni. Sini 0, sini 1, sini 2. So, sini 0 tak ada apa lah. 3 kali 1, 3. Campur 3 kali 2, 6. 3 campur 6 sama dengan 9. Okay. Okay, saya buka soalan. Siapa nak bertanya, silakan. Itu baru yang pertama, iaitu inverse matrix. Ada siapa faham, nak bertanya? Saya. Betul-betul faham ke ni? Betul-betul faham? Okay, faham. Betul-betul faham. Betul eh? Okay, dah ya, ready boleh, untuk... Boleh ikut step saya. Saya faham. Boleh step. Okay. Boleh saya teruskan dengan yang kaedah yang kedua? Boleh, saya. Okay. Kita tengok... Boleh, saya. Surat 156. Okay. Kita tengok step yang seterusnya. Lepas tu, saya nak minta pendapat awak yang mana satu lagi mudah nak guna. Okay. Wah. Siapa lah tu? Okay. Tengok example 4.18. 4.18, dia bagi soalan lain lah. Okay, soalan lain. Still yang sama macam ni. Sama soalan lain ni? Sama-sama. Sama je. Sama-sama. Silap lah. Okay. Tapi, nanti awak tengok sendiri. Sama ada di senang ke susah. Okay. Given X1 tambah 2Y sama, tolak Z sama dengan 0, 3 dan 9. Find the value of soalan yang sama tapi menggunakan dipanggil hukum Cramer. Hukum Cramer. Tadi gunakan apa tadi? Inverse matrix. Tadi inverse matrix. Inverse matrix ni dibuat pada ikut yang awak dah belajar dah. Step 1, step 2, step 3, step 4, step 5, 6, sampai 7 baru dapat. Tapi kalau untuk hukum Cramer kita tengok macam mana dia punya senang atau susah dia. Okay, step pertama. Okay, sama macam yang tadi, iaitu kita tukarkan bentuk persamaan serentak tiga variable ni kepada bentuk matrix. Okay, siapa ada suara ni? Suara offkan sekejap. Suara ni, okay. Suara offkan sekejap. Okay, kita tukarkan. Tukarkan dapatlah dua markah, satu atau dua markah. Okay, dah dapat tukar. Kemudian, okay, kemudian... Find A. A ni apa? A ni ialah matrik asal. A ni ialah matrik asal. A dah tak payah carilah, benda dah ada kan. Ni ialah matrik asal, iaitu sama dengan ni. A1, A2 dan A3. Okay. Saya nak tanya awak lah sebelum saya teruskan. Apa maksud A1? Apa maksud A2? Apa maksud A3? Siapa yang tahu cuba on kamar dan cakap saya. Tengok dan bagi tahu sini. Nah, cuba tengok perhatikan apa beza A1 dengan A, A2 dengan A1 dengan A, A3 dengan A2, A1 dengan A. Apa sebenarnya ni? Macam mana? Ikuti B punya masukkan dalam A. Okey. Dekat mana? Ke A1 dekat mana? Saya tahu awak dah nak cakap tu dah hampir tepat lah tu. Cuba cerita sikit bagi dia detail macam mana. Kolom pertama.
tukar kolom pertama, tak A tu tukar kolom kedua, tak A tu tukar ke kolom ketiga. Okey, tepat sekali. Kolom pertama, kolom kedua, kolom ketiga. Kita tukarkan B ni, 039 ni ke dalam kolom pertama untuk A. Nampak ini adalah B kan? Ini adalah B. Jadi kita ini. Ini adalah B. Sini adalah B. Sini adalah B. So A1 ialah tukarkan B ke dalam kolom pertama. A2 ialah B ke dalam kolom yang kedua. A3 ialah B dalam kolom yang ketiga. So sini boleh C1, C2, C3, C1, C2, C3, C1, C2, C3. Okay, nampak kan? Nak cari, dia suruh cari A, A1, A2, A3. A yang A1 ialah tukarkan, masukkan B tadi ke dalam kolom pertama. Kalau A2, B tadi dalam kolom yang kedua. Dan A3 tadi, B dalam kolom yang ketiga. So dapat ada empat benda ni adalah markah awak. Okay, step ketiga ialah kita cari determinant matrix A. Cari determinan A, seperti A macam biasa lah kan, 1, 3, negatif 6, 2, 1, 3, negatif 1, 1, 3, tambah lagi 2 kolom iaitu 1, 3, 6, negatif 6, 2, 1, 3. Okay, dan cari determinan lah. So dapat determinan dia lah negatif 45. Okay, settle. Kemudian step yang keempat ialah cari determinan pula untuk A1. A1 yang tadi yang awak dah tukarkan tadi kan, matrix tu, masuk pula determinan pula. Okay, kita cari determinan ni berapa. Okay, untuk A1 dah dapat. Step yang kelima, cari determinan A2. Dan step yang keenam, cari determinan A3. Benda yang sama berulang. Dari A, A1, A2, A3, kemudian cari determinan untuk keempat-empat sekali. Okay. Saya tak nak ulang determinan pasal benda dah buat kan. Okay, dah dapat. Step yang ketujuh. Step yang ketujuh ialah berapakah nilai determinan bagi A1 bahagi dengan determinan A, dapatlah nilai X. Berapakah nilai determinan bagi A2 bahagi dengan determinan A, ni sama ya. Awal ni semua sama. Dapatlah nilai Y. Yang ketiga, berapakah nilai determinan A3 bahagi dengan A, dapatlah Z. So, dapatlah nilai 0, 1, 2. Boleh beritahu saya yang mana senang? Yang pertama atau kedua? Kedua. Kedua. Saya rasa kedua sahaja. Yang kedua. Tapi okay, faham. Memang banyak. Pasal dia stepnya berulang kan? Hampir tiga kali kan? Tiga kali. Lepas tu, okay, satu benda lah. Mungkin step kedua ni mudah. Tetapi sekiranya soalan menghendakkan awak menjawab menggunakan inverse matrix, awak terpaksa jawab yang pertama tadi. Yang kena cari minor apa determinan minor cofactor adjoint transpose tu, dengan transpose tu kalikan inverse baru dapat itu kalikan berdua tu. Memanglah benda ni mudah. Tetapi kalau tak ingat step yang pertama tadi, awak pakai dia yang ni. Kurang-kurang adalah markah untuk cari determinan dan cari nilai yang jawapan. Paling kurang kalau dah tak ingat aku nak buat apa dulu ni, gunakan yang ni je dah. Okay, so yang ni lagi mudah. Okay, maka dengan itu habislah topik apa ni, matrik. Okay, kita tengok soalan. Okay, yang ni saya tak nak ajar, nak buat, kena buat sendiri lah. Okay, buat mahirkan kedua-dua ni lah. Mahirkan kedua-duanya. Gunakan inverse dan juga Cramer. Inverse dengan Cramer. Okay. Inverse dan Cramer. Okay. Okay, ada apa soalan ni? Yang buatlah semuanya. Buat semuanya. Kemudian ada past year question. Ini soalan-soalan final yang lepas. Benda ni penyelesaiannya ada dalam apps yang awak beli dengan saya tu. Okay, dapat soalan macam ni terus tulis. Yang ini 2x2, yang ni adalah 3x1.
Yang ni adalah 1 kali dengan 3. Ini adalah 2 kali 1. Yang ni adalah 1 kali 2. EA. EA berdarab tak? E kali dengan A. Ha, boleh. Apa sini 2, sini 2. So, tapi dia punya hasil ialah 1 kali dengan 2. Okey, dapat. Okey. B dengan C. B dengan C. 4 sebagai-sebagai. Tapi ialah hasil dia adalah B dengan C adalah 3. Okey. Satu kali satu boleh. Tapi hasil dia 3 kali dengan 3. So dapat matrik 3 kali 3 kat sini. Okey, tengok soalan dia. Solve the, ini soalan final lepas eh. Solve the matrix equation by using inverse matrix method. Tapi kalau tak ada, dia soalan dia solve the following equation macam ni je, awak gunalah yang Cramer tadi. Tapi kalau by using the inverse matrix method, you have to lah gunakan 7 step, 8 step, semua tu sampai habis. Okay. Okay, referring the matrix B, yang ni identify the element at B23. B23 ialah row yang kedua, kolom yang ketiga. Row yang kedua, kolom yang ketiga ialah 4 lah sini. Ha, nampak? Okay. B21, row yang kedua, kolom pertama, kosong. Kosong. Soalan mudah-mudah je kan? 3-1. Ketiga, 1. Negatif 1. Calculate BI with I element identity matrix. Identity matrix apa? Yang 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. So, darabkan B tadi dengan ni. So, dapat berapa? Dapat balik nombor ni. Awak buat je lah. Kalau darab dengan identity, dia nak kira jalan kerja tu. Dapat balik jawapan yang sama. Okay. Kemudian, calculate B transpose. Yang mana kolom kan jadi row, jadi kolom. Okay. Sama balik. Senang je soalan matrik ni. Calculate B transpose campur B. So, yang ni campurkan dengan yang asal tadi. Okay, B dapat berapa ni? Campurlah, so dapat nilai dia. Okay, solve the soalan dia. Soalan final ni tak inverse matrix saja, dia tak ada minta apa. Okay, buatlah ni. Okay, if A equal to calculate the X, Y and Z. Okay, berapa? Kalau A sama dengan 2. Okay, 2 ni ialah determinan. Dia dah kira determinan 2 dah. Nilai ini adalah matrix A lah. Orang anggap ni sebagai matrix A. Iaitu 5, 6, 2, negatif 1, negatif 2, 8. Satu lagi. Pastikan huruf ni disusun dengan betul. Kalau di sini X, Y, Z. Kat sini pasti X, Y, Z. Tiba-tiba kat sini Z, Y, X. Awak kena in order balik benda ni. Saja tricky lah benda ni. Takut dia tukar-tukar, awak rasa sedap aja tarik yang 5, 6, 2, negatif 1, negatif 2, 8, 7, 9, negatif 4. Tengok betul-betul, pastikan huruf dia tersusun dengan betul. Kalau dia buat saja trik soalan, dia pusing, letak negatif Y, campur 5X, campur 7Z, nyanyi awak. Okay, so pastikan X, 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 Y, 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 Z, Z, Z. Okay, saya tak jumpa lagi benda-benda tu, tapi takut saja nak menguji kepekaan awak terhadap baca soalan tidak. Okay, so kita punya matrik dapat inverse dapat 2. So kena kira lah, awak kena dapatkan ni, tak payah kira determinan untuk A, kira determinan untuk A1, A2 dan juga A3. Itu tukarkan 458 ke dalam yang pertama, 458 yang kedua. So kat sini kalau dia bagi macam ni, dia menjimatkan masa awak untuk mengira determinan A, tak payah kira dah. Sekira determinan untuk A1, A2 dan juga A3 sahaja. Given the matrix below, A, B dan ni, okey tulis. Ini apa? 2 kali dengan 3 row, 2 kali dengan 3 row, 3 kali dengan 2 kolom. So A tolak B. A tolak B boleh tak? A tolak B boleh. Dapat jawapan. Negatif C transpose. So C ni transposekan dulu. Lepas tu negatifkan dia. Negatifkan dia lah. Konten-konten ni semua negatif. Kecuali negatif jadi positif. Nampak? Negatif 2. 2 dapat negatif 2 ni. Okay. Then 3 kali B transpose campur C. Dapatkan B. Transposekan dia. Kali dengan 3. Campurkan dengan C. So dapatlah nilai ni. So apakah sini kalau B saja tak boleh campur. So apa dia 2 kali 3.
Ini 3/2. So kalau kita transposekan dia, boleh. Siapa kita akan jadi dapat sini? Transpose untuk B adalah 3/2, 1 -1, 4. Okey. B dengan C dah boleh campur atau tolak. Tapi sini kali dengan 3. Kali dengan 3 dapat berapa? 3 × 3, 9, 0, 6. 3 - 3 = 12. So betul campur dengan C. Nah, 9 campur 6 dapat 15. Kemudian 3 campur dengan 2 dapat 5. 1 campur 0 dapat 1. -3 campur 3 dapat 0. 6 campur 0 dapat 6. 12 campur tolak 2 dapat 10. Okay. Kemudian A kali C. A kali dengan C. Berapa A kali C ni kena kira lah. Kita dapat. Aha, tengok soalan kebanyakannya keluar ialah dalam bentuk inverse matrix. Aha, okay. Tak boleh nak buat apa eh. Inverse matrix method. Gunakanlah yang step yang panjang tu. Tak boleh nak pilih. Okay, kemudian soalan ke-8. Given matrix A, B dan C. Calculate B transpose berapa. Senang ni. Tukar je lah dapat. B transpose dapat berapa. Determinan untuk A. -1 × 3 = 2 × 0. -1 × 3 = -3. Dapat -3. Determinan kali dengan B transpose. B transpose ni, transposekan dulu kali dengan B. B tadi adalah -3. -3 × -10 = 30. Okay. Transposekan dulu dan kalikan dengan determinan A. Buat yang hampir dengan dia dulu lah. So ini B transpose kali dengan C. C apa ni? Kita dapat lah. Okay, calculate the minor cofactor and adjoint of matrix. So dia minta 3 ni je. Dia tak minta determinan. Tak minta kan? Minta lah. Okay. Determinan berapa, cofactor and adjoint berapa. So, 3 lah apa ni. Okay, soalan lagi mudah. XYZ gunakan hukum Kramer. Okay, XYZ hukum Kramer. Ni macam tadilah. Ni tengok ni. Buat ni susun. Kemudian tukarkan B ke dalam kolom pertama, B dalam kolom kedua, C dalam kolom yang ketiga. A apa? X, Y, Z tu. Tukar. So tengok eh, susunan betul lah. X, S, X, Y, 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 Z, Z, Z. Okay, find A dan B. Okay, ni campur. Okay, yang ni campur ni dapat 5. So A nya berapa? Ni pesan-pesan tak biasa ni. Tak susah mana pun. Okay. Yang ni, okay. Benda nak ulang je lah. Determinan untuk R. Determinan untuk awak senang lah kan. Tambah lagi 2 nilai sini. 5, 2, -3, -1, -2, -4. So, darablah 5, 2 ni, ini. Tolak dapatlah berapa determinan untuk matrix R. Minor dia buat satu-satulah saya cakap tadi. Tutup yang ni, kalau tutup yang ni. Tutup yang ni, so ini kali ni tolak -4 × 2. So dapat nilai apa 20. Inverse, buat sampai step akhir lah. Okay, habis bab matrix. Macam mana? Boleh ke? Siapa yang faham betul-betul dalam matrix, angkat tangan. Betul-betul faham matrix ni, angkat tangan silakan. Jangan... angkat tangan kalau tak faham. Kalau tak faham tanya dengan senyap. 14, 15 orang angkat tangan. 16, 17, 18, 20, 19, 20. Okey. Mana lagi 8? Orang tak faham. 21. 21 orang je. Ada yang tak faham ke ni? 22. Afif, Naimi. Faham. Al-Adlan, faham tak? Hai, semua main on je ni. Faham tak? Okay, faham eh. Ada yang tak angkat tangan ni? 25. Ada lagi tak angkat tangan. Afif, Naimi. Afif, boleh tak? Nur Syaza, nak tanya apa-apa? Syaza, 3 orang lagi ni. Afif, Al-Adlan,
Afif on air tak ada sekarang ni? Afif. Ni gimana ni? Main on saja, main tinggal handphone ke apa ni? Al-Adlan. Al-Adlan. Hello. Main on saja ke? Metal letak mana? Okay, tak apa. Ada dua orang ni, main on ni main letak ke mana. Tak tahu dia dengar tak dengar suara saya ni. Okay. Habis topik bab matrik. InsyaAllah pada hari Jumaat kita akan masuk pada topik baru, iaitu vector and scalar. Okay. Kejap lagi saya akan bagi soalan EOC ketiga yang merangkumi topik matrix. Okay. Kemudian saya minta awak hantar pada kejap lah tu. Dia punya latihan tu sikit je. Okay, awak tengok, ya Allah, kejap je. Kejap lagi boleh hantar. Tapi sebelum hari Jumaat dah hantar. Hantar dekat email saya menggunakan format yang sama. Letak depan dia adalah kelas awak EE1B-EOC ketiga. EOC ketiga. Okay, hantar. Sebelum kelas kita start lah. Maknanya hari Jumaat pagi. Paling lewat pukul 7 awak hantar lah. 7-7 awak hantar. Dalam email saya. Lambat saya kira ni lah. Potrak mata. Okay. Yang ni buat hati betul-betul. Tengok macam mana soalan final dia. Dah. Okey, kalau tidak ada apa-apa lagi, kita boleh berhenti kat sini. Kita akan jumpa lagi pada hari Jumaat, insyaAllah hari Rabu. Ya, Binod, silakan. Binod, nak cakap apa? Silakan, Binod. Tak ada. Okey. Saya akan letakkan soalan tu dalam WhatsApp group. So, nanti awak download dan hantarlah seperti biasa. Okey, untuk itu, saya sudahi kelas kita dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, terima kasih. Dan rakaman rakaman kita sudah ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.